Dalam perkembangan lain, agensi anti-dadah kebangsaan ADK mewujudkan satu jawatankuasa khas bertujuan menyekat kemasukan dadah khususnya ke pantai timur. Ketua Pengarah ADK, Komisioner Polis Datuk Sri Zulkifli Abdullah berkata, ia hasil projek rintis yang dilaksanakan di 12 kawasan melibatkan 7 negeri, masing-masing di pantai timur, 3 di pantai timur iaitu Pengkalan Cepa, Kelantan, Kuala Dungu Terengganu dan Felda Kratong Pahang. Berdasarkan penilaian awal, masalah gejala dadah masih menjadi isu utama di kawasan rintis, terutama pantai timur. Ia memerlukan tindakan lebih drastik bagi menyekat kemasukan dadah yang semakin membimbangkan. Kelantan, negeri paling tinggi kes penagihan dadah dengan 16,000 orang berbanding negeri lain. Ini adalah projek rintis jugalah dalam konteks kita rintiskan di kawasan pantai timur. Okey, jadi sebahagian daripada peluasan projek rintis yang 12 kawasan ini, dia masih lagi tak lari dari situ, cuma kita lebih fokuskan kepada aspek pembekalan. Kita nak cuba sekat seberapa yang boleh. Seberapa yang boleh menyekat kemasukan dadah-dadah ni daripada negara jiran khususnya lah. Jadi saya percaya kalau kita berjaya lakukan itu, kita dapat mengurangkanlah jumlah mereka-mereka yang terjebak dalam penagihan dan mereka-mereka yang mungkin dah baik tetapi terjebak semula ataupun menjadi penagih semula sebab pembekalan itu tak sampai kepada mereka. Jadi itu yang kita lakukan, dan selepas ini Jabatan Kuasa Kerja akan melihat dengan lebih teliti lah tentang keperluan-keperluan. Beliau memberitahu pemberita selepas mempengerusikan perbincangan Kota Baru membabitkan 14 agensi penguatkuasaan utama dari 3 buah negeri di Pantai Timur termasuk Kelantan, Terengganu dan Pahang. Antara agensi terlibat ialah PDRM, KDRM, Immigration, Maritim, Jabatan Laut, Majlis Keselamatan Negara AKSEM dan beberapa agensi lain. Jelas Datuk Senior Zulkifli, kolaborasi ini akan diperluaskan ke Pantai Barat dan juga di Sabah yang merupakan pintu masuk utama aktiviti penyeludupan dadah. Hasil operasi selepas PKP, lebih 90% penagih kembali terjebak. Gejala penagihan disebabkan beberapa faktor, antaranya tidak mendapat rawatan dan pengawalan penuh serta tekanan akibat kehilangan kerja. Sindiket dadah juga dilihat lebih agresif apabila menggunakan pelbagai taktik termasuk menggunakan perkhidmatan pos, penghantar makanan dan sebagainya.